Okey. Hai Ampa. Selamat pagi. Assalamualaikum. Bersama dengan Atom Movie ni. Atom Movie ternampak ni. Sepeda lekat. Benang tak tergelam. Tapi tayar belakang tak nampak dah. Track depan belakang kanan tu nampak lagi lah. Track belakang kiri tak nampak lagi. Ha-ha. Apa tu? Tayar belakang tak nampak. Sangat rendah. Kubang lubang. Okey. Atom Movie tolong beli roti canai. Dengan ayat TOI kat. Okey, tapi hantar kat Pepo. Tolong pergi beli aje lah kan. Okey, buat video dulu. Sebab dia lekat. Lekat ni dia mencabar. Oh, sebab dia lekat. Di tepi belakang tak nampak ayat banyak. Ayat banyak, kelebuk, kolang, kubang, lubang. Tunggu lah. Dalam tu, sampai nak kena faham ayat. Sangat mencabar tau ni. Yalah, bukan mencabar lah. Lebih benda mencabar. Tak ada faham ayak tu. Sebab engine tak boleh start ni. Siapa ayak sahaja. Hei, ambil emo lah emo. Video dulu. Okey. Kulit pun sampai tak larat. Putih hari dah. Weh, lama lah. Oh, 4 hari, 5 hari lah. Weh, lama. Dia sangat mencabar kau ni. Oh, dia kolam kot no? Kolam lah, man. Ini pelagak buruk lah. Kepik tu duk korek dulu lah. Korek buang ayak tu. Duduk dalam. Terbalas selut. Lepas tu tangan ni dia kelebuk lembek liat. Kepik tu tak? Okey. Kau pun nak mengaduk ni. Okay. Ui, dalam. Dalam. Okey. Duduk dalam. Saya belakang tak nampak. Kelebuk men. Sangat mencabar. Tung belakang sampai parah ni dah. Parah bendang. Memang dalam bendang ni. Kembalikan sumpah janjiku dulu. Yang terpaksa aku mengatakan. Kembalikan sumpah janjiku dulu. Yang terpaksa aku mengatakan. Kembalikan sumpah janjiku dulu.